بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا محمد صلى الله على آله وصحبه أجمعين أما بعد tapi dia terbukalah dalam hal tu masa dia nak cegahkan bagi dia kemungkaran yang dia tengok menyalahi dari sudut padahal dia rasa sebenarnya Jibril alaihi salam jatuh dia letih mula. Konggang haseyo, itta ba. Assalamualaikum.